campak barang secara ganas tidak menyenangkan. JNT akui melakukan kesilapan. Maaf, kami telah menjejaskan barang-barang rakyat Malaysia. Itu antara kenyataan yang dikeluarkan oleh pihak JNT dan disiarkan di dalam media sosial. Kenyataan ini dikeluarkan susulan video tular di media sosial memaparkan petugas syarikat penghantaran barangan JNT Express yang mencapak barang pelanggan dan telah menimbulkan kekecohan netizen. Susulan kejadian itu, 7 pekerja syarikat telah tampil membuat permohonan maaf atas apa yang berlaku melalui hantaran di Facebook JNT Express Malaysia, khususnya di Perak. Kami memohon maaf kepada para pelanggan, khususnya di Perak, kerana telah pun mengagihkan bungkusan secara ganas dan dalam keadaan yang tidak menyenangkan. Kami juga ingin memohon maaf di atas apa yang berlaku dan ingin menjelaskan bahawa tiada isu dalaman ataupun pemotongan gaji dalam kalangan pekerja JNT Perak. Kami juga ingin menjelaskan bahawa tidak ada mogok di kalangan kaki tangan. Begitulah kenyataan yang telah dikeluarkan oleh pekerja dalam satu video yang juga telah tular pada baru-baru ini. JNT juga telah melaporkan bahawa pihak JNT akan menyediakan lebih banyak latihan kepada pekerja untuk meningkatkan mutu perkhidmatan. Kepada anda semua, pihak JNT berjanji akan memperbaiki perkhidmatan mereka dari semasa ke semasa.